Pisau Malaysia ini hanya mainan, kata March. Seorang chef terkemuka yang telah bertahun-tahun gah di puncak persada kulinari Perancis dan telah mencipta pelbagai karya di restoran-restoran ternama yang tidak terkira banyaknya. Riak wajahnya menunjukkan sedikit penghinaan sebaik sahaja sebilah pisau buatan Malaysia dihulurkan kepadanya dalam sebuah program televisyen. Dia mengusap ketajaman mata bilah dengan hujung jarinya sambil merungut perlahan macam alat mainan budak-budak. Namun di sebalik kata-katanya itu terselit keyakinan yang meluap-luap terhadap teknik Perancis dan kepercayaan bahawa dia jauh lebih unggul daripada pesaingnya. Sebelum pertandingan bermula, studio dipenuhi dengan gelak tawa dan bisikan. Tiada siapa yang meragui kehebatannya. Namun tidak lama selepas itu, pertarungan secara langsung antara pisau dapur buatan tangan Malaysia dan pisau chef gaya barat kesayangannya bakal bermula dalam senyap. Dan hanya tiga minit selepas pertunjukan itu bermula, suasana di dalam studio berubah sama sekali. Wajah Mark yang tadinya tersenyum sinis kini pucat lesi. Penonton juga menahan nafas apa sebenarnya yang telah berlaku dalam masa yang singkat itu? Bagaimana ujian ini mengubah pandangannya? Apakah kebenaran di sebalik pisau yang telah meruntuhkan kepercayaannya? Mari kita saksikan. Lelaki berusia 50, An yang terus-menerus mempertahankan tiga bintang Michelinnya, March, namanya bersinar gemilang dalam sejarah kulinari Perancis. Dengan ciptaan rasa yang halus, persembahan hidangan yang indah bak karya seni dan sikap tanpa kompromi, dia menjadi sanjungan ramai anak didiknya. Kali ini Max berkunjung ke Malaysia kerana dijemput untuk menyertai sebuah episod istimewa program masakan popular. Temanya adalah kolaborasi antara chef bertaraf dunia dengan hasil kraftangan tukang Malaysia. Kaki tangan produksi sangat teruja dengan barisan tetamu jemputan yang mewah dan program itu dihebahkan secara besar-besaran. Namun, sebaik sahaja dia mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLEA, Mark mengejutkan semua orang di sekelilingnya. Apabila wartawan mengerumuninya dengan mikrofon, dia tersenyum dan berkata, masakan Malaysia terlalu rumit dan kurang kehalusan. Lagipun, pisaunya ketinggalan zaman. Para wartawan yang berada di situ terdiam seketika sebelum kedengaran tawa kecil. Kritikan yang terlalu lantang itu membuatkan tangan juru gambar sedikit bergetar. Komen yang bersetuju dan tidak bersetuju terus-menerus dimuat naik ke media sosial oleh para penonton. Marx tidak menunjukkan sebarang rasa hormat yang istimewa terhadap Malaysia. Sebaliknya dia berpegang teguh pada falsafah kulinari negaranya sebagai yang terbaik dan kaidah negara lain hanyalah sebagai rujukan tetapi tidak bernilai untuk ditiru. Kunjungannya ke Malaysia kali ini juga dianggapnya sebagai satu aktiviti publicity untuk menaikkan namanya sahaja. Sikapnya tidak berubah walaupun semasa di dalam kereta Apabila kru produksi yang menemaninya berkata, "Hari ini tuan akan bekerjasama dengan seorang chef Malaysia yang terkenal." Mark menjawab, "Acuh tak acuh, bukan kehalusan tetapi kelajuan dan kecekapan. Itulah dunia profesional." Dia tidak sedar bahawa jurubahasa yang duduk di sebelahnya kelihatan sedikit muram. Setibanya di hotel di Kuala Lumpur, dia segera membuka bagasinya dan menyusun dengan cermat beberapa bilah pisau chef gaya barat yang dibawanya pisau filet bermata panjang, pisau chef serbaguna dan pisau buah kesayangannya. Inilah teman-temannya selama berpuluh-puluh tahun yang sudah sebati dengan tangannya. Ini sahaja sudah cukup. Pisau Malaysia itu hanya mainan. Kata-kata itu tidak lama lagi akan mencetuskan situasi yang tidak dijangka dalam program sebenar. Mark masih tidak tahu bahawa kunjungannya kali ini akan menjadi pengalaman yang menggegarkan kepercayaannya dan mengubah pandangannya terhadap dunia secara menyeluruh. Pada hari penggambaran, apabila pintu studio dibuka, cahaya terang dan bisikan penonton menerpa masuk. Di tengah-tengahnya terdapat sebuah meja memasak yang besar. Di atasnya, pelbagai bahan mentah dan peralatan yang disediakan oleh kru produksi tersusun rapi, dari sayur-sayuran dan ikan hinggalah kepada perasa, ia kelihatan seperti sebuah pentas pertarungan. Mark berjalan perlahan ke meja memasak dan mula memeriksa kesegaran bahan-bahan. Dia menekan sebiji tomato dengan hujung jarinya dan mengerling kejernihan mata ikan. Pergerakannya tiada cacat cela, menunjukkan kemahiran seorang tukang yang telah diasah selama bertahun-tahun. Walau bagaimanapun, sekelip mata kemudian, tangannya terhenti pada satu tempat. Sebilah pisau terletak di sebelah papan pemotong, bentuknya sangat berbeza daripada pengetahuannya selama ini. Mata bilahnya tidak simetri tetapi bermata sebelah satu sisi sangat tajam, manakala sisi yang satu lagi rata. Ia jelas berbeza daripada pisau chef gaya barat. Bilah yang nipis dan tirus itu memantulkan cahaya dengan kilauan yang luar biasa. Kening Mark berkerut sedikit. Dia mengangkat pisau itu untuk memeriksa bentuknya, menguji berat dan keseimbangannya. Rasa di tangannya tidaklah teruk tetapi dia tidak dapat memahami bentuk bilah yang tidak seimbang itu. Apa ini? Hanya ada satu mata tajam, sungguh tidak cekap. Kata-katanya ditangkap oleh mikrofon dan kedengaran jelas sehingga ke tempat duduk penonton. Penonton di barisan hadapan saling berpandangan dan ketawa kecil. Melihat reaksi itu, senyuman sinis Mark semakin lebar. Kalau di dapur Perancis, sesiapa yang membawa masuk alat seperti ini pasti akan dipecat serta-merta, suaranya penuh keyakinan. Hanya pisau yang mempunyai mata yang seimbang boleh memotong dengan tepat dan menghasilkan bentuk bahan yang seragam. Jika struktur dua sisinya tidak sama, potongan akan menjadi herot dan kecekapan kerja akan menurun. Inilah kesimpulan mutlak yang diperoleh Marx daripada pengalamannya selama berpuluh-puluh tahun. Di kalangan penonton ada yang mengangguk setuju, ada pula yang memandang dengan penuh tanda tanya. Mark tidak menghiraukan perbezaan reaksi itu. Dalam hatinya dia sudah memutuskan bahawa alat ini tidak boleh digunakan. Apabila meletakkan semula pisau itu, Mark melirik ke seluruh meja memasak. Wajahnya yang yakin akan menang sebelum pertandingan bermula dirakam dengan jelas oleh kamera televisyen. Pengacara mengerling ke arahnya tetapi tetap tersenyum dan bersiap sedia untuk meneruskan program. Pada ketika itu, Mark masih tidak tahu bahawa pisau bermata sebelah yang dipanggilnya mainan itu hanya dalam beberapa minit lagi akan menjadi sesuatu yang menggegarkan nilai-nilai hidupnya hingga ke akar umbi. Lampu di studio dimalapkan sedikit dan pengacara mengumumkan dengan lantang kepada penonton memperkenalkan lawan kita pada hari ini. Dalam sekelip mata, pandangan semua orang di dalam dewan tertumpu ke satu arah, muncul seorang pandai besi yang mahir memakai busana tradisional Melayu yang tampak klasik. Pergerakannya yang tangkas dan raut wajahnya yang tenang menunjukkan pengalaman bertahun-tahun yang dihabiskan di bengkelnya. Pandai besi itu memegang sebilah pisau dapur buatan Malaysia yang nipis di tangannya. Bilahnya tidak begitu panjang tetapi terdapat corak seperti alunan air yang sama-sama kelihatan pada permukaannya berubah-ubah mengikut sudut cahaya. Keindahan itu bukan sekadar hiasan tetapi bukti struktur dan teknik pembuatan pisaunya. Pandai besi itu mula menjelaskan rasional di sebalik pisau bermata sebelah pisau dapur Malaysia ini sangat tajam kerana matanya hanya di satu sisi. Suaranya tenang tetapi terselit keyakinan yang tidak goyah. Dia menerangkan lagi, ini adalah alat yang mewarisi teknik penempaan senjata Melayu purba sambil menunjukkan ketekunan yang telah terkumpul selama bertahun-tahun. March menyilangkan lengannya dan ketawa sinis. Terlalu tajam pun tiada gunanya, Kata-kata itu mencerminkan kepercayaan seorang chef yang mementingkan kecekapan, kelajuan dan konsistensi dalam pengulangan adalah elemen terpenting dalam pengurusan dapur dan baginya, peralatan hanyalah alat untuk mencapai matlamat itu. Walau bagaimanapun, pandai besi itu tidak berganjak seinci pun. Dia memandang March dengan senyap lalu menjawab ringkas, "Ada rasa yang tidak dapat dicapai dengan kecekapan semata-mata." pandangannya tersirat dengan falsafah yang tidak kelihatan yang menopang seni kulinari. Pengacara tidak berlengah dan memanggil seorang lagi pencabar ke atas pentas. Muncul dari belakang pentas seorang chef wanita yang memakai seragam chef putih bersih. Dia yang telah mengasah kemahirannya di restoran-restoran Malaysia selama bertahun-tahun berjalan dengan anggun dan menunduk hormat kepada penonton. Di tangannya juga tergenggam sebilah pisau dapur buatan Malaysia. Hulu pisaunya diperbuat daripada kayu licin, bilahnya ditempa oleh pandai besi itu dan ia mempunyai aura yang sama dengan pisau milik si pandai besi. Kemunculan mereka berdua yang berdiri bersebelahan adalah gabungan sejati antara teknik seorang tukang dan seni kulinari cara Malaysia. Max memandang mereka dan tersenyum sinis tetapi jauh di dalam matanya terselit cabaran dan minat yang bercampur baur. Baginya ini bukan sekadar perbandingan teknik tetapi sebuah pentas di mana falsafahnya sendiri akan berdepan secara langsung dengan falsafah budaya Malaysia. Tempat duduk penonton menjadi senyap, suasana semakin tegang di bawah cahaya lampu, pandangan ketiga-tiga mereka bertaut bersedia untuk berkomunikasi dengan jiwa bukan kata-kata. Semua orang menahan nafas menanti apa yang akan berlaku dalam beberapa saat akan datang. Di tengah-tengah meja memasak, sebiji lobak putih yang bersih dan segar diletakkan. Di bawah cahaya lampu, kulitnya berkilau sedikit, menarik perhatian penonton. Suasana di dalam dewan semakin tegang dan kedengaran nafas tertahan dari tempat duduk penonton. Pengacara melangkah ke hadapan dan mengumumkan peraturan dengan tenang. Siapakah yang akan mengupas kulitnya dengan paling cantik dan tanpa pembaziran? Masa anda 3 minit. Sebaik sahaja suara itu kedengaran, kedua-dua chef mengambil tempat dengan pisau di tangan. Mark mengambil pisau chef gaya barat kesayangannya dan memeriksa ketajaman bilahnya di bawah cahaya. Pusat graviti dan sudut bilah itu telah sebati dengan pengalamannya selama bertahun-tahun, rakan seperjuangan yang telah membawanya kemenangan dan kemasyuran di pelbagai dapur, itulah pisau ini baginya. Di pihak lain, pencabar dari Malaysia ialah seorang chef wanita yang telah lama mengasah kemahirannya. Tangannya yang menggenggam pisau dapur buatan Malaysia yang ditempa oleh pandai besi itu kelihatan lembut dan tanpa sebarang tekanan yang tidak perlu. Bilah yang nipis dan tajam itu berkilauan seolah-olah ia mempunyai nyawa. Sebaik sahaja isyarat mula diberikan oleh pengacara, tangan kedua-dua mereka mula bergerak tanpa teragak-agak. March memegang lobak putih dengan tangan kirinya dengan kemas dan menggerakkan pisaunya dengan irama yang tetap bila itu memotong kulit dengan lancar. Kulit yang panjang dan seragam terkeluar secara berterusan menunjukkan kemahiran tahap tertinggi yang telah terkumpul, kedengaran desahan kagum dari tempat duduk penonton. Namun apabila dia mengerling ke arah chef wanita di sebelahnya, kening Marsh berkerut sedikit. Pergerakannya begitu lancar, seolah-olah bilah dan lobak putih itu menjadi satu. Ketebalan kulitnya sekata seperti kertas dan panjang berterusan tanpa putus. Sudut pergelangan tangan dan kedudukan sikunya tidak berubah sedikit pun. Hanya irama nafasnya yang menyokong pergerakan pisau itu dalam diam. Di dalam studio, hanya kedengaran bunyi lembut kulit dikupas dan sesekali bunyi kering pisau mengenai papan pemotong. Kelajuan mereka sama tetapi jauh di dalam keyakinan March, dia mula merasa sedikit resah. Kalau begini, aku pasti menang, fikirnya semula lalu mempercepatkan gerakannya. Tetapi di sebalik kelajuan itu terselit sedikit kekasaran. Akhirnya isyarat tamat masa berbunyi. Kedua-dua mereka meletakkan pisau dan lobak putih yang telah dikupas itu disusun untuk diadili. Lobak putih mak masih mengekalkan bentuknya dengan baik dan kelihatan cantik. Tetapi jika dilihat dengan teliti, terdapat perbezaan kecil pada ketebalan kulit dan sedikit koyakan di hujungnya. Lobak putih chef wanita itu pula licin seolah-olah tembikar yang digilap, ketebalan kulitnya sekata sepenuhnya dan apabila dihalakan ke cahaya, cahaya menembusinya dengan lembut. Hasil kerja yang sempurna dari awal hingga akhir membuatkan penonton terpegun. Kulit yang diletakkan bersebelahan juga menunjukkan perbezaan yang ketara. Kulit kupasan mark agak tebal dan masih mempunyai banyak isi putih yang boleh dimakan. Kulit kupasan chef wanita itu pula sangat nipis sehingga hampir lutsinar apabila diangkat. Sorakan gemuruh bergema di seluruh tempat duduk penonton dan gelombang bunyi itu menyelubungi seluruh studio. Marks menyilangkan lengannya dan cuba untuk tidak menunjukkan sebarang reaksi, tetapi jauh di dalam dadanya, sesuatu dalam kepercayaannya yang tidak pernah goyah sebelum ini mula retak kecekapan adalah segalanya nilai yang dipegangnya selama ini mula goyah. Dalam pertandingan yang senyap ini, sesuatu telah berubah. Apabila pertandingan berakhir, suasana di studio masih riuh. Pengacara melirik ke arah penonton dan tersenyum sedikit. Tetapi di sebalik senyuman itu terselit ketegangan. Mata penonton tertumpu pada lobak putih yang telah dikupas oleh kedua-dua chef dan kulitnya yang diletakkan di sebelah. Pencabar dari Malaysia itu perlahan-lahan mengangkat kulit kupasannya dan menghalakannya ke arah cahaya. Ia sangat nipis dan seragam seperti kertas, hampir tiada perbezaan ketebalan. Cahaya studio menonjolkan ketipisannya, menyebabkan desahan kagum kedengaran dari tempat duduk penonton. Setelah memeriksa keadaannya, dia mencapai pula kulit kupasan mark dia mengangkatnya dengan lembut menggunakan hujung jarinya dan menunjukkannya kepada penonton. Ia tebal dan di beberapa tempat masih terdapat banyak isi putih yang boleh dimakan. Apabila dihalakan ke cahaya, bahagian itu kelihatan putih secara tidak semula jadi. Dalam keheningan, dia bertanya dengan suara yang lembut, "Adakah tuan berani tunjukkan sisa ini kepada petani yang menanamnya?" Hanya beberapa patah perkataan tetapi kata-kata itu tajam seperti pisau yang menusuk ke dalam hati Mark. Di bahagian dalam kulit yang dikupas tebal itu masih terdapat banyak bahagian yang boleh dimakan. Ini bermakna sebahagian daripada lobak putih yang ditanam dengan penat lelah oleh petani telah dibuang begitu sahaja. Pisau dapur Malaysia adalah alat yang tidak membazirkan bahan mentah walau sedikit pun. Menjaga ketajaman pisau adalah tanggungjawab seorang chef suara itu tenang tetapi kepercayaan di sebaliknya tidak goyah. Suasana di tempat duduk penonton berubah sama sekali. Gelak tawa dan keriuhan sebentar tadi hilang. Mark cuba untuk tidak menunjukkan sebarang reaksi tetapi jauh di dalam hatinya sesuatu sedang runtuh. Apa yang diutamakannya selama ini di dapur hanyalah kelajuan, kecekapan dan penampilan luaran. Dia hampir tidak pernah memikirkan wajah petani di sebalik bahan mentah atau usaha mereka. Pengacara juga terdiam, hanya mampu memerhatikan suasana tegang di antara mereka berdua. Penonton menahan nafas dan terpaku pada perbualan itu. Bagi Mark yang selama ini percaya bahawa ketajaman pisau boleh diatasi dengan teknik dan pengalaman, perkataan menjaga ketajaman adalah tanggungjawab bergema kuat di dalam hatinya. Imej-imej masa lalu muncul di kepalanya. Semasa waktu makan malam yang sibuk, dia mengupas kulit dengan sambil lewa, membuang bahagian yang boleh dimakan tanpa peduli kerana mementingkan kecekapan berapa banyakkah bahan mentah yang telah dibuangnya. Chef wanita itu tidak mengalihkan pandangannya dan perlahan-lahan meletakkan semula kulit itu di atas papan pemotong. Tindakan itu bukan satu cabaran tetapi satu pertunjukan kebenaran secara senyap. Namun keheningan itulah yang memberi kesan yang lebih besar kepada Marx berbanding apapun. Pada saat itu, nilai-nilai yang tidak pernah goyah selama bertahun-tahun mula bergegar. Di dapur tempat pertandingan berakhir, suasana menjadi sunyi. Marx menyilangkan lengannya dan merenung pisau dapur Malaysia di hadapannya. Bilah yang sebentar tadi dianggapnya sebagai alat mainan, kini kelihatan seperti sesuatu yang lain. Pada ketika itu, pandai besi yang pendiam tadi melangkah setapak ke hadapan. Tangannya yang besar dan kasar menunjukkan hasil kerja bertahun-tahun dengan api dan besi. Di wajahnya yang berkedut terukir keyakinan dan kebanggaan yang hanya dimiliki oleh seorang tukang. Lelaki itu mula bercakap dengan tenang, "Pisau dapur Malaysia bukan sekadar untuk memotong bahan. Bentuk bilahnya yang bermata sebelah mempunyai struktur yang direka untuk memisahkan gentian bahan tanpa merosakkannya. Dan ketajamannya terhasil daripada tempaan dan asahan yang telah terkumpul." Ia tidak merosakkan isi ikan dan tidak memecahkan sel sayur-sayuran. Ia adalah alat yang tidak boleh diukur dengan kecekapan atau kelajuan, tetapi alat yang digunakan untuk berkomunikasi antara chef dan bahan mentah. Kemudian suara pandai besi itu sedikit rendah. Pisau adalah cerminan seorang chef. Jika tidak dijaga dengan baik, ia akan cepat tumpul. Kata-kata itu seolah-olah memberi nyawa kepada pisau itu dalam sekelip mata. Ketajaman yang berkurangan adalah bukti pengabaian dan serpihan pada mata bilah adalah kesan penggunaan yang kasar. Pisau mencerminkan tindakan dan jiwa seorang chef secara senyap. Perasaan ini perlahan-lahan meresap ke dalam dada Mark. Dalam keheningan, chef wanita itu membuka mulut. Dia memandang Matsch dengan lurus dan berkata ringkas, "Menjaga pisau adalah menjaga jiwa." Mata Matsch tertumpu pada bilah pisau itu. Keluli yang berkilauan dingin itu seolah-olah mempunyai makna yang mendalam yang tidak pernah disedarinya sebelum ini. Dia sedar bahawa dirinya yang selama ini hanya mengejar kecekapan, mencipta pelbagai karya dan berbangga dengan kelajuannya, telah mengabaikan masa untuk berdepan dengan bahan mentah dan jiwa untuk menjaga peralatannya entah sejak bila. Skrin di belakang bertukar menunjukkan imej bengkel pandai besi itu. Bunyi besi yang ditempa dengan kuat bergema. Ketulan besi yang merah menyala ditempa berulang kali, disejukkan, dikikis dan diasah. Kerja ini walaupun berulang memerlukan masa dan usaha yang besar untuk menghasilkan sebilah pisau dan semua orang dapat merasakannya. March menahan nafas. Apa yang dipercayainya selama ini sebagai nilai seorang chef ialah keindahan dan rasa makanan yang telah siap serta kelajuan dalam penyediaannya. Tetapi sekarang, apa yang dilihatnya ialah kisah di sebalik sebilah pisau yang menyokong permulaan masakan itu. Di sebalik itu, terdapat kemahiran yang diwarisi turun-temurun dan keazaman mereka yang memberi nyawa kepada alat itu. Pandai besi itu akhirnya mengangkat pisaunya dengan senyap dan menghalakannya ke cahaya. Bilah itu tidaklah menonjol, tetapi jika dilihat dengan teliti, terdapat corak halus pada permukaannya dan garisan asahan yang lurus. Tiada yang berlebihan, tiada yang palsu, hanya kebenaran yang dicipta. Mars menundukkan kepalanya sedikit tanpa berkata apa-apa. Tindakan itu bukan tanda kalah atau menang dalam pertandingan, tetapi tanda hormat terhadap pengalaman bertahun-tahun yang telah dikumpulkan oleh seorang tukang. Sesuatu di dalam hatinya mula berubah. Apabila pertandingan berakhir, kehangatan di dalam dewan sedikit reda. Chef wanita itu berdiri dengan tenang di hadapan meja memasak, masih ada lobak putih yang disediakan untuk pertandingan. Dia mengambil pisau dapur Malaysia itu dan mengelap bilahnya dengan kain sekali. Tindakan itu tenang dan tanpa sebarang gerakan yang tidak perlu, seolah-olah satu ritual. Lobak putih itu dihiris menjadi kepingan nipis satu demi satu. Ketebalannya begitu seragam sehingga lut sinar apabila dihalakan ke cahaya. Penonton menahan nafas dan tidak berani bersuara. Setiap kepingan lobak putih yang dihiris itu lembut seperti sutera dan begitu ringan, sehingga hampir hilang apabila diletakkan di atas tangan. Kemudian, dia mengeluarkan krim berwarna oranye pucat dari sebuah bekas seramik kecil yang telah disediakan. Ia adalah keju epuasis yang telah matang, baunya yang kuat sedikit sebanyak mengubah suasana di dalam dewan. Dia meletakkan keju itu di tengah-tengah kepingan lobak putih dengan ringkas. Walaupun dalam kuantiti yang kecil, apabila ditaburi dengan herba segar yang dicincang halus, keseluruhan hidangan itu kelihatan ceria serta merta dan baunya menjadi lebih kompleks. Hidangan yang dipersembahkan itu indah bak karya seni, menunjukkan kehalusan yang layak digelar gabungan genius lobak putih dan keju apoises. Hidangan itu diletakkan dengan lembut di hadapan Mark. Pandangan orang sekeliling tertumpu kepadanya serentak. Dia mengambil garfu dan mencucuk lobak putih itu. Sebaik sahaja masuk ke dalam mulut, kesegaran lobak putih itu merebak, diikuti dengan bau keju yang kuat yang menyaluti lidah. Kedua-duanya sebati dengan sempurna dan akhirnya bau segar herba terhidu. Semakin dikunyah, tekstur lobak putih itu sedikit berubah dan kekayaan rasa keju semakin mendalam. Ia adalah rasa yang berubah setiap saat. Mark terus mengunyah tanpa henti, hanya merasai perubahan itu. Walaupun dia pernah mengendalikan pelbagai bahan mentah di Perancis, gabungan ini, tekstur ini dan pengiraan suhu ini tidak pernah dialaminya sebelum ini. Lobak putih bukan sekadar hidangan sampingan tetapi menjadi watak utama yang setanding dengan keju dan apa yang menonjolkan peranan itu ialah ketipisan dan keseragaman hasil hirisan pisau dapur Malaysia. Ini sebuah karya seni. Bisikan kecil bergema di seluruh studio. Penonton terdiam mendengar kata-kata itu dan pengacara tidak menyampuk. Senyuman di wajah March hilang sama sekali. Dia hanya menyuap cebisan terakhir di atas pinggan ke dalam mulutnya dengan pandangan yang serius. Penampilannya seperti seorang pengembara yang baru pertama kali membuka pintu ke dunia yang tidak pernah diketahuinya. Lagu penutup program mula berkumandang perlahan, lampu di studio dimalapkan sedikit, hanya meja di tengah yang disinari cahaya lembut. Penonton menahan nafas menanti apa yang akan berlaku seterusnya. Di tengah-tengah itu pandai besi itu berjalan keluar perlahan-lahan. Di kedua-dua belah tangannya terdapat sebuah kotak kayu hitam. Lengannya yang memegangnya tidak bergegar, seolah-olah seorang pendeta yang sedang membawa barang suci. Hanya bunyi tapak kakinya yang kedengaran dari belakang pentas. Apabila berdiri di hadapan meja, pandai besi itu menarik nafas dalam-dalam dan menyentuh penutup kotak dengan jarinya. Bunyi kecil selak yang dibuka kedengaran jelas dalam keheningan. Sebilah pisau berkilauan perak muncul dari dalam kotak yang dibuka perlahan-lahan. Pada bilahnya terdapat corak seperti alunan air seakan-akan cahaya bulan yang mengenai permukaan air. Hulunya diperbuat daripada kayu berkualiti yang digilap licin seolah-olah akan melekat di tangan. Bentuknya adalah pisau chef gaya barat, tetapi di dalamnya terselit teknik penempaan senjata Melayu purba. Pandai besi itu berdiri di hadapan Mark, menegakkan badannya dan menunduk hormat. Walaupun budaya kita berbeza, kita boleh menerima apa yang baik antara satu sama lain. Itulah cara seorang tukang. Kata-kata itu lurus dan jelas seperti bilah pisau. Ia melenyapkan suasana ijakan dan persaingan sama sekali. Hanya kebanggaan dan kepercayaan sebagai seorang tukang yang terpancar. Mark memandang dengan terkejut dan mengecilkan matanya sedikit. Dia menerima pisau itu dengan kedua-dua belah tangannya. Beratnya terasa di tapak tangannya. Apabila menggenggam hulunya, kehangatan kayu itu meresap ke hujung jarinya. Apabila dia menyengatkan bilah itu, cahaya memantul membentuk garisan dan wajahnya terpantul di dalamnya. Wajah yang terpantul itu bukanlah dirinya yang sombong beberapa jam yang lalu. Dia merenung pisau itu lama dalam diam, kemudian mengatur nafasnya seolah-olah sedang memikirkan sesuatu. Kemudian dia perlahan-lahan mengangkat mukanya. Dia menunduk hormat dengan mendalam, berkata ringkas, "Terima kasih." Suara itu rendah tetapi penuh kuasa. Bukan kebanggaan seorang pemenang atau kekesalan seorang yang kalah, tetapi penghormatan yang mendalam terhadap budaya, teknik dan jiwa manusia yang tersirat dalam kata-kata itu. Tepukan gemuruh perlahan-lahan mula merebak di seluruh tempat duduk penonton, bukan sorakan yang hebat tetapi tepukan hormat daripada mereka yang memahami pertukaran jiwa antara tukang. Suasana di studio jauh daripada kehangatan persaingan dan dipenuhi dengan satu keyakinan. Masakan, begitu juga dengan pisau boleh melangkaui batas budaya dan menjadi jambatan yang menghubungkan manusia. Tidak lama selepas kembali ke Perancis, Mark berdiri di dapur restorannya sendiri. Di sisinya, pisau-pisau Perancis yang telah lama digunakannya, pisau chef gaya barat yang diterimanya sebagai hadiah istimewa dari Malaysia dan sebilah pisau dapur buatan Malaysia yang dibawanya pulang tersusun rapi corak kayu pada hulu dan corak seperti alunan air pada bilah setiap satunya terukir dengan detik-detik yang dihabiskannya di Malaysia dan apa yang dipelajarinya di sana anak-anak didiknya memandang pisau-pisau itu dengan minat dan memberikan komen Marx menghentikan kerjanya dalam diam dan membandingkan bilah pisau Malaysia itu jika dahulu dia pasti akan mengatakan bentuknya cantik tetapi sangat tidak cekap tetapi sekarang pemikiran itu tiada lagi dalam fikirannya bagi orang Malaysia, ini bukan soal ketidakcekapan, tetapi satu ritual untuk mendekati bahan mentah," kata-kata itu, walaupun perlahan, bergema kuat kepada anak-anak didiknya. Dia menggenggam pisau itu dan meletakkan bilahnya di atas sebiji tomato yang masak ranum. Tanpa perlu menggunakan tenaga, bilah itu meluncur memotong kulit dengan lancar, mendedahkan potongan yang seragam tanpa merosakkan isinya. Pada ketika itu, suara pandai besi yang didengarinya di Malaysia kembali bergema di telinganya. Pisau adalah cerminan seorang chef. Jika tidak dijaga dengan baik, ia akan cepat tumpul. Anak didiknya yang berdiri memerhati di sebelahnya menahan nafas. March mengelap bilah itu dengan cermat, kemudian mengambil pisau dapur Malaysia itu. Rasa berat dan keseimbangan pusat graviti yang halus, kedua-duanya seolah-olah tersirat dengan kata-kata chef wanita itu. Memasak adalah tentang jiwa. Kamu semua ingat memasak bukan hanya tentang kelajuan atau kecekapan. Kata-kata seperti itu keluar secara semula jadi dari mulut lelaki yang dahulunya seorang pemuja kecekapan. Anak-anak didiknya menunjukkan riak terkejut seketika, kemudian mengangguk dengan serius bahan-bahan mentah yang tersusun di atas meja kerja kelihatan lebih segar daripada sebelumnya. Setiap kali bunyi pisau diasah kedengaran di dapur, suasana di dalam bilik itu terasa lebih murni. Dia merasakan apa yang dipelajarinya dari program itu telah berakar umbi di dalam hatinya. Cahaya petang yang menembusi tingkap berkilauan pada bilah pisau Malaysia itu. Cahaya itu pasti akan menerangi nilai-nilai baru yang mekar di Malaysia sepanjang hayat kulinari beliau. Bagaimana pendapat anda? Video hari ini berakhir di sini. Kami menantikan komen anda di ruangan komen. Terima kasih kerana menonton sehingga tamat dan jumpa lagi di video seterusnya.